Eh, Maci Kamboja. Jangan sedap-sedap kau punya mulut cakap orang Malaysia pemalas ya. Banyak orang Malaysia pun berjaya tau. Banyak orang Malaysia pun kaya tau. You tuh sadar sikit, you tuh tinggal di Malaysia. You pijak di bumi Malaysia. You baru kaya. 99% kau punya pakaian, kau punya jualan orang Malaysia yang beli. Dari mana orang Malaysia dapat duit? Makanya orang Malaysia itu rajin. Maka itu dia beli barang, beli baju kepada kamu. Di panasnya saya tengok kau Maria. Kau ingat orang Kamboja saja yang rajin? Apa orang pun ada yang rajin lah, ada yang pemalas? Bukan orang Kamboja saja yang rajin. Orang Kamboja pun ada yang pemalas lah. Jangan kata orang Malaysia, orang Melayu pemalas. You itu pijak bumi di mana? You kaya pun di mana? You kaya di Malaysia lah, bukan di Kamboja. Siapa yang beli you punya barang-barang? Baju-baju yang kamu jual siapa yang beli? Orang Malaysia juga. Ih, panaslah saya tengok si Maria ni awal pagi. Memang saya orang Kamboja. Apa kena mengenai kalau orang Kamboja dengan orang Malaysia? Apa beza? Saya memang orang Kamboja. Saya dilahirkan di Kamboja. Tapi saya dibesarkan di Malaysia. So, ada apa-apa kalau orang Kamboja memang pandai menyaga, kan? Betul tak? Dan orang Kamboja memang rajin. Nak dibandingkan orang Melayu, malas. Memang saya orang Kamboja. Apa kena mengenai kalau orang Kamboja dengan orang Malaysia? Apa beza? Saya memang orang Kamboja. Saya dilahirkan di Kamboja. Tapi saya dibesarkan di Malaysia. So ada apa-apa kalau orang Kamboja memang pandai menyaga, kan? Betul tak? Dan orang Kamboja memang rajin. Nak dibandingkan orang Melayu, malas. Jikalau orang Malaysia tiada duit, pemalas, dari mana dorang dapat duit untuk beli kau punya baju-baju yang kamu jual? Maria, Maria. Jangan cakap orang Malaysia pemalas, orang Melayu pemalas. Barangkali beli you punya baju, 90%, 99% orang Malaysia yang beli. Jadi, harap orang Malaysia boikot kau punya barang-barang. Kau punya jualan. Kau punya baju-baju. Supaya kau sadar siapa yang beli kau punya pakaian itu.